Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Hari ini kita memperbahaskan tentang nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kenapa Allah Subhanahu wa taala memilih daripada sekian ramai hambanya dengan dipilih asal-usul keturunannya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bahagian daripada kehormatan dan marwah seseorang itu adalah nasabnya. Disebabkan oleh kerana dengan adanya nasab akan menjadi bersih identiti seseorang daripada dituhmah daripada asal-usul yang tidak baik. Mungkin kita selalu dengar kata-kata anak haram contohnya. Walaupun anak itu tak berdosa, disebabkan anak itu hasil perbuatan kesalahan kedua yang berbuat perbuatan yang keji, namun anak itu akan secara otomatis akan tercalar marwahnya disebabkan oleh kerana tidak dapat dinisbahkan nasabnya pada ayahnya, disebabkan oleh kerana tidak diperbolehkan menasabkan kepada ayah tanpa adanya pernikahan. Oleh sebab yang demikian, nasab itu bahagian daripada kehormatan dan marwah seseorang dan dikategorikan sebagai melakukan dosa besar bila mencerca atau menodai marwah orang lain dengan menafikan nasabnya. Di dalam hukum Islam ada namanya qadzaf. Qadzaf itu orang menuduh orang lain anak haram, atau menafikan nasabnya daripada bapaknya yang sebenar. Tuduhan ini akan dikatakan qadzaf atau dikatakan anak zina contohnya. Ini namanya qadzaf dalam Islam. Orang yang melakukannya kena sebat 80 kali. Disebabkan oleh kerana menjaga kehormatan nasab. Di antara dosa besar dilakukan oleh seseorang at-ta'nu fil ansab, menikam nasab orang. Menikam nasab orang itu maksudnya apa? Yani mencerca, menghina, menafikan nasab orang lain. Di dalam syariat Islam, warisan tidak dapat sabit kepada ahli waris tanpa adanya nasab. Oleh sebab itu, anak angkat bukan ahli waris kepada bapa angkat atau ibu angkatnya. Apa yang menyebabkan anak angkat itu tak dapat warisan adalah nasab. Dan dengan demikian nasab itu mempunyai kaitan hukum yang panjang dan banyak, dan itu merupakan kehormatan dan marwah seseorang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ta'arrafu li ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kenalilah nasab kamu untuk kamu dapat menyambung tali silaturahim sesama kamu. Mengenali nasab, kita tahu kita punya cousin, kita tahu pak saudara kita siapa, kita tahu mak saudara kita siapa, mana yang muhrim, mana yang bukan muhrim. Kesemua itu dapat kita ketahui melalui nasab. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menisbahkan, mensabitkan nasab orang walaupun orang itu tak punya ayah.
dinasabkan kepada ibunya, yaitu Nabi Isa. Kenapa di dalam Al-Quranul Karim banyak disebut, bila Nabi Isa disebut katanya putra Maryam, Isa bin Maryam, walaupun pada hakikatnya nasab itu adalah kepada ayah, bukan kepada ibu, walaupun yang melahirkan anak itu ibu. Faham? Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'ah wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaum ibu menyusui anak-anak yang disusui selama 2 tahun bila ia ingin menyempurnakan susuan. Kemudian yakni ini Allah memberitahukan tugasan ibu terhadap bayi yang baru dilahirkan adalah disusui selama 2 tahun secara sempurna maksimum. Lalu tugas ayah apa? Wa 'alal mauludi lahu. Wa 'alal mauludi lahu. Dan bagi anak yang nasabnya pada ayahnya, jadi ayat itu tidak mengatakan dan bagi ayah, bukan bagi ayah, tapi bagi anak yang nasabnya pada ayah dan pada ayah yang anak itu nasab padanya, macam itulah. Jadi ayat itu ketika dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, ayah bukan sebutan ayah, tetapi orang yang sabit nasab anaknya padanya. Jadi nampaknya macam pusing. Kenapa tak sebut ayah je? Untuk mensabitkan bahwasanya nasab anak itu ada kepada ayah, bukan kepada ibu. Kalau hanya disebut ibu dan juga ayah, apa salahnya anak kalau nasab kepada ibu macam seperti ayah? Apa bezanya? Ibu mungkin jelas, aku 9 bulan ini mengandung, 2 tahun menyusui, dia pun duduk tidur je, apa dia buat? Tapi di sini tak adalah orang kat luar akut mungkin cakap macam tu. Biasalah kalau suami isteri sedang nak bersaing kan, orang tua kan, kalau ada anaknya baik, dia sukses dalam exam, kata ayah ini anak ayah. Bila anak tu buat hal macam-macam, ayah ini anak engkau ni. Ibu pun sama, ni anak engkau ni. Tak ada yang nak mengaku satu dengan yang lain. Fasyahid dalam ayat itu Allah sebutkan wa 'alal mauludi lahu. Dan anak yang menjadi miliknya, anak yang nasabnya padanya, maksudnya kepada anya itu siapa situ? Ayah. Kewajiban ayah rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wajib memberi nafkah, makanan, pakaian. Jadi ayat itu ada menjelaskan tentang tugasan ibu apa, tugasan ayah apa. Hanya pada sebutan ayah Allah menisbahkan anak tu ayah kepada ayahnya. Dengan demikian nasab itu kepada ayah. Adapun di dalam Al-Quran disabitkan Nabi Isa nasabnya pada ibunya, bukan untuk membolehkan menasabkan anak pada ibu. Tidak. Tetap nasab anak pada ayah seperti yang saya jelaskan tadi. Namun di dalam Al-Quran ketika disebutkan Nabi Isa nasab itu kepada ibunya, karena ciptaan Nabi Isa sangat berbeza dengan mana-mana manusia biasa, dan bertujuan agar supaya kehormatan nasab Nabi Isa masih terpelihara dengan dinisbahkan nasabnya pada ibunya. Jadi setiap orang mesti bernasab, termasuk daripada kelahiran Nabi Isa pun dinasabkan kepada ibunya supaya tetap ia bernasab. Ya. Tapi bukan bermakna dalam hal ini anak boleh pilih nak menasabkan dengan siapa.
Kecuali dalam mazhab Imam Syafi'i, bila anak itu adalah anak di luar nikah, maka nasabnya dinasabkan kepada ibunya. Nasabnya dinasabkan kepada ibunya. Ini sedikit bercerita mengenai nasab, ya.